Kat rumah kita, jangan duk, jangan duk temberang lah bang. Kat rumah kita, isteri kita hebat. Dia boleh jaga anak, dia boleh basuh kain, dia boleh masak, dia boleh vacuum rumah. Semua dia boleh buat. Sekali jalan. Sambil basuh kain, dia boleh goreng ikan. Sambil goreng ikan, dia boleh masak nasi. Tunggu nak nasi masak, dia boleh ambil penyapu sapu pula. Kalau abang dibagi kerja, apa boleh buat? Kalau masak nasi, duduk. Tunggu nak, tak payah tunggu rice cooker. Ini bukan pakai dapur kayu. Goreng ayam, ayam hangit. Goreng ikan, ikan kembung elok jadi ikan masin. So jangan do action sangatlah. Jadi perempuan memang hebat. Sebab saya tengok perempuan ni senang masuk syurga. Senang masuk syurga perempuan ni. Tapi kadang, kadang dia tak tahan. Dia suka mungkit. Itu masalah dia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تونتون بمبانيا سيكاسي الله سبحانه وتعالى تلا برفرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا هريئني ini aku telah Pada hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuredai Islam sebagai agamamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kita semua tahu ayat ini turun ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjalankan haji wada', haji perpisahan. Nabi buat haji sekali aja tapi itu digelar sebagai haji perpisahan. Itulah kali pertama dan terakhir Nabi buat haji. Tapi namanya hajatul wada. Masa Nabi buat haji wada, kita semua tahu ada satu tempat orang Islam akan berkumpul. Dan kalau gagal pergi tempat tersebut, maka orang itu tak dapat haji. Namanya Arafah. Arafah adalah tempat yang wajib bagi orang Islam pergi semasa menunaikan ibadat haji dia kena mendiamkan diri di Arafah walaupun untuk seketika. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama 90000 orang sahabat sedang menunaikan ibadat haji ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwukuf di Arafah turunlah ayat ini turun ayat ini al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam adina hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuredai Islam sebagai agama bagimu. Dalam surah Ali Imran ayat 19 Allah berfirman yang Berbunyi Inna dina indallahi al-Islam Sesungguhnya agama yang benar di sisi Allah adalah agama Agama Islam Saya bawa dua ayat ini Supaya orang Islam boleh melihat kesempurnaan agama Yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW Yang tidak ada cacat celanya Yang tidak ada kelemahan Tidak ada kekurangan Tidak ada kepincangan kalau ada orang nampak ada kepincangan, orang itu adalah orang yang tak sehat. Tak sehat dia tu. Kita tanya di mana Islam tu tak baik? Tunjuk dengan saya, kat mana tak baik? Oh, Islam mendiskriminasi wanita. Islam ini menjadikan wanita ini sebagai mangsa. Wanita dalam agama Islam adalah kelompok Manusia yang dipinggirkan ataupun diketepikan, dinafikan haknya. Lalu dia orang cakap lah orang Islam ni mendiskriminasi wanita. Sebab apa? Salah satu benda yang dia orang sebut diskriminasi wanita ini sebab wanita dalam harta faraid wanita dapat satu, lelaki dapat dua. Lo, itu je alasan dia. Dah orang Islam ni telah mendiskriminasi wanita. Seorang perempuan itu, seorang wanita, seorang lelaki boleh kahwin dengan empat orang lelaki. Seorang perempuan, seorang lelaki boleh kahwin dengan empat orang wanita. Manakala wanita hanya boleh kahwin dengan seorang. Habis kau nak kahwin, perempuan kahwin berapa Takkah Takkan itu diskriminasi? Dia kata, mesti equal. Kalau lelaki boleh kahwin empat, perempuan boleh kahwin empat. Eh, ini mana punya mazhab? Kalau lelaki dapat satu, dua bahagian, perempuan pun patut dapat dua bahagian. dia bawa dari sudut akal. Dari sudut akal, dari sudut pertimbangan-pertimbangan, kononnya berperi kemanusiaan. Tuan-tuan, saya nak tanya. Islam datanglah membela umat Islam. Islam datanglah membela wanita. Sebelum Islam datang, perempuan dibuat apa oleh Arab Jahiliyah? Dia jadi sebagai bahan pemuas nafsu. Anak perempuan dibunuh hidup-hidup diperdagangkan wanita ketika saya baca ayat surah jumaah hujung ayat surah jumaah tu ayat kedua surah jumaah Allah berfirman huwa allazi ba'atsa fil ummiyyina rasulan minhum yatluu alaihim ayati wa yuzakkihum wa yuallimuhumul al kitaba wal hikmah wa in kano min qablu la fi dhalalin Dialah seorang rasul, dialah Allah yang telah mengutus seorang rasul dari kalangan mereka yang tidak tahu membaca, tidak tahu menulis. Kerja rasul ini kenalkan manusia kepada Allah. Kerja rasul ini mengeluarkan manusia daripada karak jahiliah. Kerja rasul ini adalah mengajar mereka Al-Quran. Kerja rasul ini adalah mengajar mereka sunnah. Dan hujungnya Allah Ta'ala sebut, Wa inkanu min qablu la fi dhalalil mubin. Dan adalah Arab jahiliah sebelum kedatangan Nabi Muhammad, sebelum kedatangan Islam, berada dalam kejahilan yang sangat nyata. Ulama pun tafsirkan salah satu salah satu situasi nak gambarkan mereka sangat jahil. Apa dia? Seorang wanita itu boleh ditiduri oleh beberapa orang lelaki. Takdir katalah wanita itu mengandung selepas tidur dengan beberapa orang lelaki. Bila mengandung melahirkan anak, anak itu nak dibenkan kepada siapa? Dia orang punya undang-undang masa itu Anak itu akan dibawa untuk buat pengecaman Katakan dia tidur dengan lima orang lelaki Dia akan bawa muka siapa yang paling serupa dengan baby tu Bawa tengok eh, Ini doh mancung kau sepet Bukan Ini boleh pula Ini rambut kerenting kau lurus tak Yang ni ha, hidung pun betul Rambut pun betul Kalau kulit pun betul Kau bapak dia Dan lelaki tu akan setuju untuk jadi bapak baby tu Walaupun lelaki itu tahu perempuan itu dah tidur dengan berapa orang lelaki. Ini merosakkan nasab, keturunan. Tuan-tuan tidak akan jumpa satu agama yang mengangkat wanita dengan begitu tinggi. Ada agama atas dunia ini, bila suami mati, wanita itu terus di dikurung, dipakaikan sari putih dan tidak dibenarkan hadir ke mana-mana majlis keramaian. Dianggap sebagai pembawa malang. Sebab itu di India kalau lelaki perempuan tu suami mati isteri terjun dalam api kadang-kadang sebab dia tak boleh nak ber, dia tak boleh nak bayangkan seksaan apa ni seksaan ataupun bagaimana dia akan di pulau bagaimana dia akan dipersisihkan masyarakat no life bila suami mati perempuan tu tak ada life saya nak tanya satu saja kenapa pakai seri putih walaupun dia berkahwin seminggu meninggal terus pakai sari putih. Dah tak boleh dah pakai yang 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 kala lain. Kenapa orang tak cakap bangsa itu mendiskriminasi wanita? Ada kat sini siapa-siapa suami mati pakai baju putih tu. Telekung ajalah pakai solat. Tak ada Islam tak suruh. Kemudian harta pusaka. Yang wanita dapat dua bagian, lelaki dapat satu bagian. SP-nya senang. Lelaki dapat satu bahagian, dia memegang tanggungjawab nafkah. Betul kan? Suami pegang tanggungjawab nafkah. Dia di rumah barangkali ada isteri, ada anak, ada kakak, ada ayah, ada adik-beradik. Jadi dia dapat satu dua bahagian tu. Bila lelaki tu dapat dua bahagian, dia balik ke rumah, dia kena nafkahkan orang berada di bawah jagaan dia. Yang perempuan tu tadi dapat berapa? Perempuan dapat berapa? Satu. Yang perempuan dapat satu, satu tu dia bawa balik dia bawa apa? Shoppinglah. Apa hal pula nak bagi orang? Itu duit aku. Yang kalau suami dia tak cakap ini duit aku. Sebab dia ada tanggungjawab. Sekarang bagi tahu saya. Yang dapat dua bahagian kaya kan dapat satu bahagian kaya. Tahu tak apa beli handbag ke, beli kasut ke, pergi beli tudung Sekarang tudung pun bergatuk-gatuk saya tengok. Benda mahal, mahal ni tudung. Asal bumbu nama artis saja di mahal. Dan Kak Jah pun pergi bergatuk nak beli. Pergi Semua dia ambil kat Vietnam. Dia cop aja bagi nama. Berebutlah kita pergi beli. Bubur dan kotak cantik sikit. Saya makan beli korma, korma ajwa, saya beli dekat korma kat Madinah tu saya pergi beli. Saya beli kat kedai yang hujung-hujung. Saya tahu pan, saya boleh pilih korma yang elok, saya pilih. Kalau korma ajwa tempat lain jual 100 lebih, saya beli dapat 60. Yang korma ajwa Alia. Semalam kawan saya bagi saya satu kotak korma. Dia kata ustaz mahal ni, first class punya ustaz. Berapa ni uji? kata 220 rial tukar kotak aje. Saya kalau lagi mahal lagi tak lagi mahal lagi tak beli telan saya ni tuan-tuan. Saya rasa sayang biar <gul> kemam lama kemam kemam. Kenapa tak telan ustaz? Mahal. Kemam. So dapat satu bahagian, dapat dua bahagian. Mana diskriminasinya? Tak ada. Tidak ada diskriminasi. Saya nak tanya satu benda lagi. Islam dituduh diskriminasi. Islam tidak pernah diskriminasi. Seorang wanita itu mesti dinikahi cara halal, diambil dengan nama Allah, diambil dan dijaga tanggungjawab suami kena bawa balik jaga perempuan ni. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat wanita ke martabat yang tinggi. Dia letak martabat wanita tinggi. Tak ada satu agama pun mengangkat martabat wanita macam tu. Cuma adalah tafsiran-tafsiran yang kadang-kadang ustaz-ustaz ni buat tak berapa nak betul. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa Orang lelaki itu adalah pengetua, pengetua. Orang lelaki itu adalah ketua, orang lelaki adalah penguasa ke atas wanita. Habis kau nak bagi kuatan kat lelaki. Suruh jaga perempuan tu. Ar-rijalu qawwam, perkataan qawwam itu per perlu difahami. Kawam ini Kak Jah Macam mana meja ni ada empat kaki Kursi ni ada empat kaki Macam tu lah kawam Dia menegak Dia adalah pengukuh Dia adalah pengimbang lelaki Bagi wanita Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd Seperti mana Tuhan mengangkat sebahagiannya Akan sebahagian yang lain Perempuan diangkat sebahagian Lelaki pun diangkat sebahagian Kalau lelaki tu nak lihat Dia tu lebih mesti ada perempuan bersama dia. Kalau perempuan tu nampak dia nak, nak nak nampak dia lebih, mesti ada lelaki bersama dia. So secara sendiri-sendiri ni, dia tak akan jadi nampak lebih. Ini Quran punya panduan. Jangan nak lawan. Oh, betul juga ya Ustaz ya. Kalau macam tu, dia adalah pengukur, penguat dan nampak kalau lelaki tu nak nampak hebat, bersamanya mesti ada wanita. Ustaz kalau ada lebih daripada seorang lagi dapat hebat-hebat. Ah. Dia mula ke arah situ pula. Dia pantang. Dia pergi menikah dekat Siam lah. Pergi kat Thailand lah. Apa benda baru ni. Sol-sol lah pun. Kecoh-kecoh sekejap. Tak habis-habis. Kawin-kawin je lah. Tapi nak jadi kecoh. Nak jadi cerita pula. Lepas tu kita pun ngintai. Ya ku ya Allah. Kesian dia ya. Ditinggal tak bagi. Eh kat taman kita pun bersepah macam tu. Tak heran pun. Kurang. Bila jadi ke artis. Beria pula nak mengambil kisah, nak tahu. Kat taman kita ada lelaki pergi kahwin lain dekat siap. Ada yang lagi dengan Mendon pun ada. Tapi ini berkenan sangat dengan Mak Cik Endon, siapa tak tahu. Pak Haji dah pencin. Bukan sini tempat lain. Pelik saya. So apa apa masalah tuan? Islam membenarkan lelaki kahwin lebih daripada satu, tapi mesti dalam batasan yang Islam benarkan mesti jaga, mesti dibela. Jadi itu satu. Keduanya, Islam mengangkat wanita. Begitu juga dalam ayat-ayat yang lain. Saya sebut ni supaya untuk kita faham, Islam tidak pernah mendiskriminasi wanita. Saya nak tanya di antara diskriminasi dengan eksploitasi ni orang balakong ni dia faham semua istilah-istilah ni dia orang bandar kalau saya pergi kampung Sungai Chu saya tak sebut ni tidur makcik kat kampung eksploitasi eksploitasi ni letak perempuan untuk jual tayar kereta itu eksploitasi saya nak tanya apa kena mengena perempuan dengan tayar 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 kereta apa kena mengena dia tak tahu hakikatnya yang tukar tayar suami yang tolong tukarkan tayar kereta isteri So apa kena mengena? So wanita itu dijual dalam erti kata yang lain, dijual badannya, dijual rupanya untuk melakukan sebarang sebarang barang-barang uh, yang dijual ataupun produk-produk yang ada. Islam tidak benarkan, Islam tidak benarkan diskriminasi dan Islam juga tidak pernah mengeksploitasi wanita. Tak pernah. Eh, tuan-tuan, baca Quran dan saya kata bila sampai dekat surah An-Nisa tu ya ayyuhan nas taqurubbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaq minha zawjaha wa baththa minhumma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha allazi tesaalun bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba Allah beritahu wahai manusia takutlah kalian kepada Allah ingat Allah jadikan kamu daripada satu nyawa min nafsin wahida satu Lelaki dan perempuan itu daripada sumber yang sama. Adam dijadikan daripada Adam itu jadikan Hawa pula. Min nafsin wahida. Ulama bincang. Contohnya Imam Fakhruddin Ar-Razi sebut. Apa-apa yang ada kelebihan pada wanita dari sudut biologinya, dari sudut saintifiknya, ada pada lelaki. Sama-sama hebat. Ramai je wanita yang jadi hebat. you yeah. ke rumah kita jangan jangan duk lah bang ke rumah kita isteri kita hebat dia boleh jaga anak dia boleh basuh kain dia boleh masak dia boleh vacuum rumah semua dia boleh buat sekali jalan sambil basuh kain dia boleh goreng ikan sambil goreng ikan dia boleh masak nasi tunggu nak nasi masak dia boleh ambil penyapu sapu pula kalau abang dibagi kerja apa boleh buat apa? Cakap dengan sini, temerang sangat. Hah? Kalau masak nasi, duduk. Tunggu nak, tak payah tunggu rice cooker. Ini bukan pakai dapur kayu. Goreng ayam, ayam hangit. Goreng ikan, ikan kembung elok jadi ikan masin. So, jangan do action sangatlah. Jadi, perempuan memang hebat. Sebab saya tengok perempuan ni senang masuk syurga. Senang masuk syurga perempuan ni Tapi kadang dia tak tahan Dia suka mungkit. Itu masalah dia Yang lain semua ok Bila bab mungkit tu memang Saya kata kak Abel lah kak Semua kena padam Abang ingat tak Siapa jaga anak Kena lah, Kena padam dah Masa abang sakit Siapa jaga abang lah Kena padam Semua kena mungkit. Okay. Itu yang rugi kak Jadi Perempuan ni memang Memang hebat Saya Pergi ke Oxford dulu Uh, masa tu saya cari tempat untuk buat PhD Saya pergi Oxford, saya pergi Cambridge, saya pergi Lampeter Banyaklah universiti saya pusing Kononnya saya dapat galakkan daripada setengah sahabat-sahabat saya Suruh buat PhD dekat negara Mak Saleh ni lah pergi buat dekat UK Saya pun pergi Pergilah Oxford apa semua tu cari Tengok mana tempat sesuai nak buat PhD Masa saya sampai dekat Oxford ni saya jumpa seorang profesor nama dia Profesor Akram An-Nadawi. Doktor Akram An-Nadawi. Tuan-tuan boleh Google, Google. Please, boleh Google. Doktor Akram An-Nadawi, saya jumpa beliau dekat pejabat, beliau baru selesai melakukan kajian. Kajian mengenai the women scholar. The Muslim women scholar. Iaitu Al-muhaddithat minan Nisa wanita-wanita yang terlibat di dalam periwayatan hadis 30 jilid kak dia buat 30 jilid 30 jilid ya, sedang, ya, tengok 30 jilid 30 jilid tu cerita mengenai perawi-perawi dari kalangan wanita main kalau ada 10 hadis yang sahih, 10 hadis yang sahih, tiga hadis yang sahih itu mesti dia susur galau perempuan. Mesti tiga hadis itu susur galau perempuan. Biasa kita dengar Imam Bukhari naik naik apa nak cari hadis berkelana bermusafir 200 km, 300 km, 500 km nak kumpul hadis. Kita jarang dengar perempuan bermusafir cari hadis. Dalam kitab beliau-beliau buktikan dengan fakta yang tepat bagaimana perempuan juga terlibat dalam pengumpulan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Main. Hebatnya wanita ni. Siapa cakap Islam kurang wanita kat dapur? Habak mai. Siapa cakap? Adalah setengah-setengah negara Arab ni dia tak kasihlah perempuan bawa kereta. Mungkin dulu boleh bawa, Lepas tu, perempuan-perempuan ni Dia punya fokus buat kereta ni Kadang-kadang masalah Nak betulkan tudung Nak main telefon Nak tu, nak ini Masa tengah mandu Tengah anak dah bangun belum Anak dah hantar sekolah belum Dia di, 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 macam-macam dia nak buat Masa buat kereta pun dia nak buat macam-macam hmm. Ini fakta ni Bukan auta jadi perempuan pun jadi mungkinlah Arab ni pula dia mungkin lagi emosi agaknya bawa kereta. Tak bagilah. Tapi ada setengah negara bagi je perempuan bawa kereta. So Islam tidak pernah dan itu bukanlah gambaran kepada Islam meminggirkan wanita betul tak? Saya pun suruh you tengok negara Arab yang tak bagi perempuan bawa kereta. Itu bukan gambaran uh, bagaimana Islam melayan wanita. Itu bukan gambaran sebenarnya. Ya. Eh? Jadi hebatnya wanita dalam dalam Islam. Saya nak beritahu bahawa agama Islam adalah agama yang datang mengangkat masing-masing, -masing, mengangkat kedua-dua jantina lelaki dan lelaki dan perempuan dan jadikan agama Islam ini sebagai agama yang muktamad, agama yang menjadi agama pilihan, agama suci dan kita semua tahu agama ini adalah agama samawi. Agama samawi, samawi maksudnya agama yang diturunkan daripada Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang maha maha tinggi kepada penduduk bumi supaya manusia ada panduan, panduan hidup supaya manusia terarah dalam kehidupan mereka. Jadi apakah cabaran-cabaran yang umat Islam hadapi hari ini ataupun di era ini? Kalau secara umum kita semua tahu masalah umat Islam hadapi ni ada masalah akidah. Masalah umat Islam hadapi masalah pendidikan. Masalah kekeluargaan, masalah ekonomi, masalah politik. Ini masalah cabaran yang ada dihadapi oleh orang Islam. Masalah akidah. So akidah ini kalau kita lihat kepada ayat-ayat Al-Quran. Terutamanya ayat-ayat yang turun di Mekah. Kan? Nabi dekat Mekah 13 tahun dan 13 tahun itulah turun ayat-ayat Al-Quran cerita mengenai akidah, mengenai akhlak, mengenai hubungan sesama manusia. Fokusnya ke arah itu. Kebanyaknya akidah. Kenapa Ustaz ayat-ayatnya menjurus kepada akidah? Sebab Mekah itu bukan bumi yang kosong. Bukan Mekah itu bukan sekadar dilihat air zam-zam. Tidak sekadar dilihat Kaabah. Tapi Mekah itu adalah bumi yang telah ditinggalkan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dengan kesucian akidah. Betul tak? Jadi Nabi Ibrahim dah pulihkan kota Mekah tu. Jadikan kota Mekah tu kota yang suci dari sudut pegangan akidah nak beriman pada siapa. Sebab itu kemudian tu yang manusia bila orang Arab jahiliah ni dia bawa patung masuk berhala satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Seorang bawa saiznya besar botol mula-mula. Tu seorang lagi bawa besar sikit. Ha, jadi dia kata kecil ni kalah lah besar sikit menang tahu, jadi besar lagi besar lagi besar lagi besar elok-elok ada dua tangan ditambah jadi empat tangan oh yang kata empat tangan oh kau pandai buat empat tangan aku punya tuhan ada enam tangan dan enam tangan pula berubut tangan jadi macam itulah dia punya kadang-kadang cara berfikir macam tidak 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 langsung berasas tidak logik jadi 360 buah berhala keliling Kaabah. Datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kena bersihkan. Itu pun Nabi tak buat Nabi tak dapat bersihkan pada tahun pertama Nabi jadi jadi Nabi. Nabi. 13 tahun Nabi di Mekah Nabi tak berjaya bersihkan kota Mekah. Nabi buat dakwah, Nabi tidak give up, Nabi terus buat dakwah. Nabi pergi Madinah. Pada tahun ke-9 baru Nabi dapat masuk kota Mekah, bersihkan kota Mekah. 13 campur 9 20 22 tahun. Nabi berdakwah 25 tahun. 24. So dalam 22 tahun baru kota Mekah tu dapat dibersihkan daripada berhala, sembahan berhala. Nak beritahu kepada manusia bahawa kota Mekah adalah kota yang disucikan oleh Nabi Allah Ibrahim AS dan dicemarkan oleh kaum jahiliah dan datang balik oleh Nabi Muhammad. Datang balik Nabi Muhammad bersihkan balik Ajak mereka bersihkan balik. Sebab bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibekalkan ayat-ayat yang berkaitan dengan nabi-nabi terdahulu. Ayat nabi ayat mengenai Nabi Ibrahim, ayat mengenai Nabi Isa, ayat mengenai uh, Bani Israel Nabi Musa, Nabi Zakaria, penduduk Mekah tu maklum, mereka dah biasa dengar siapa Nabi Musa. Sebelum Quran turun mereka tahu dah cerita Nabi Musa. Sebelum Quran ceritakan Nabi Ibrahim orang Arab di Mekah dah tahu siapa Nabi Ibrahim alaihi salam. Sebab sebahagian mereka adalah keturunan Nabi Ibrahim. So bukan benda baru. Habis kenapa? Datang Nabi ni kenapa? Untuk betulkan balik. Betulkan balik. Eh kamu dah jauh dah terpesong daripada apa yang tinggalkan oleh nenek moyang kamu itu Nabi Ibrahim AS dengan Nabi-Nabi terdahulu yang diutuskan oleh Allah kat Mekah. Kamu dah terpesong. Datang Nabi Muhammad nak kasih betulkan balik. Sebab dia dah jadi karat kan. Jadi lama lah. Mekah pertama akidah. Sebab tu turun ayat berkaitan dengan alam. Kan? Langit, bumi, hujan, matahari, bulan, bintang. Quran sebut. Kita baca. Tapi beberapa ramai di antara kita yang dapat merasakan Tuhan itu wujud bila kita melihat alam semesta ni. Berapa ramai yang dapat merasakan bila air hujan turun itu rasa adanya Tuhan. Bila angin sepoi-sepoi tiup kena kat badan tu rasa ada Tuhan. Sesuatu benda dilihat rasa ada dia ada dia ada feel God conscious. Dhamirun ayqadathu khasyatullah naluri fitrah yang disedarkan adanya Tuhan. Ni akidah. Benda basic Quran sebut suruh kita bawa betulkan balik. Betulkan balik. Dia isu yang paling besar akidah lah. Akidah. Ketuhanan. Nak percaya Tuhan. Satu. Tuhan yang hebat ni macam mana? Berapa ramai di antara kita yang habis baca kitab-kitab yang berkaitan dengan akidah. Kita ada kitab Usuluddin Islami. Kita ada banyak kitab-kitab akidah ahlus sunnah wal macam-macam kitab selain daripada kitab yang ada di pasaran yang boleh ditonton beli beli baca masjid dan surau juga menganjurkan pengajian berkaitan dengan akidah benda besar Benda yang awal-awal lagi yang Islam suruh kita ajar. Kalau kita sendiri tak ada modal, kita nak ajar macam mana anak-anak kita tuan-tuan? Betul tak? Eh, faqidu syaila yu'ti. Kalau tak ada apa-apa, tak boleh bagi apa-apa. Kalau anak kita tanya bah kenapa uh, Allah jadikan ada kaya ada miskin nak jawab apa? Ish tak baik tanya macam tu. Itu kan kekuasaan Allah. Dah habis cerita. Ya. Bah kenapa Allah jadikan ada cacat bah? Kata Allah tu Maha penyayang kenapa ada orang cacat? Ish tak baik cakap macam tu. Semua ish tak baik, ish tak baik, ish tak baik. Ish, tak baik. Padahal bapak tak tahu jawapan. Hmm. Berapa ramai yang boleh asuh anak bagi? Dulu-dulu kita Kalau kita lihat neraca ataupun citra Al-Quran ni Dalam pengasuhan manusia dia mesti Mulanya mesti betul Dia punya foundation tu mesti betul Tapak tu mesti betul Kalau tapak tu betul betul, Saya rasa banyak masalah kita dapat selesaikan dengan baik Akidah Awal-awal lagi Awaludin ma'rifatullah ma Perkara yang pertama sekali harus manusia tahu ialah mengenal Tuhan. Awaludin. Perihal agama pertama sekali Tuhan. Kenali Tuhan dulu. Kalau tak kita tak tahu kita solat untuk siapa. Kita sedekah sebab apa. Kita baca Quran untuk siapa. Siapa yang turun Kita tak ada. Benda tu tak ada. Tak dapat feeling. Awaludin ma'arifatullah. Kemudian kita lihat juga dalam Man Allah, faqad man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal diri dia, dia kenal Tuhan. Lepas tu, dalam dalam Quran pula Allah Subhanahu wa taala beritahu bagaimana Luqmanul Hakim. Ini nak bagi tahu ibu ayah ni, Luqmanul Hakim seorang lelaki yang berbangsa Afrika, tak sekolah tinggi, tak masuk Harvard, tak masuk Cambridge, tak masuk University Jordan, tak masuk Azhar. Tapi dia orang kampung, kerja sebagai penyembelih, ambil upah sembelih lembu, sembelih kambing. Itu kerja dia. Tapi bicara dia tu Tuhan rakam dalam Al-Quran namanya Surah Luqman. Dia ada wisdom. Sebab itu saya selalu cakap. Selalu sebut bila baca Quran ni saya nampak wisdom kebijaksanaan yang Tuhan selalu nobatkan adalah kerana kebijaksanaan kenal Tuhan. Daripada situ dia kenal benda baik dan buruk. Jadilah dia orang yang bijaksana. Bukan sebab dia mengaji tinggi. Ramai aja sekolah tinggi tapi mencuri. Cakap bohong. Putar belik fakta Palsukan dokumen Tender-tender semua tu Takkan lalu depan kosong 15 juta 50 juta lalu kat depan Dia tak ada apa-apa Dia tolong sign saja. Takkan dia tak ada apa-apa Eh kalau diiman iman dia nak curi tak tuan-tuan Sebab dia kerasi ni duit negara Duit rakyat ni Masyarakat susah ni Kena bantu tak kalau setiap seorang ambil sikit curi jadi tinggal apa tu tuan? Itu yang projek harga 20 juta jadi sampai 50 juta. Sebab curi. Saya cakap lah. Sebab saya bayar, saya bayar cukai apa? Hmm. Yang sikit saya bayar. Banyak saya bayar. zakat pun saya bayar cukai saya bayar. Sebab saya rasa saya ada tanggungjawab untuk bayar LSDN. So saya berhak lah bersuara supaya duit yang saya bagi dan kumpul-kumpul ni orang tak mencuri, tak salah guna. Tak halalkan satu sen orang curi dia aku. Saya bagi untuk bangunkan negara bukan untuk kenyangkan Perut untuk orang tertentu. Salah ke cakap macam tuan? Salah ke? Boleh kena gam lah. Tak ada kan? Cakap benda betul. Eh Tuan Ku Sultan Selangor pun selalu pesan. Serang perang ini perang ini, Rasuah. Sebab itu kalau kita tuan-tuan lihat negara-negara Islam ni semua kaya. Tunjuk sekali saya negara Islam miskin. Mana satu negara Islam yang miskin? Oh orang Islam ramai kat Afrika. Afrika siapa cakap miskin? Kaya Afrika ni ada macam-macam. Sumber alam dia tu. Berlian dan permata yang tertanam dalam perut bumi dekat Afrika tu sikit punya banyak tuan-tuan. Minyak lagi. Tapi disebabkan dia bergaduh tak boleh nak. Ni tu jadi buat dulu. So sama juga, saya nak beritahu dia punya foundation ia adalah akidah. Kalau akidah betul, eh betul, Sebab dia mesti yakin. Kenapa dia nak mencuri? Kenapa dia nak ambil hak orang lain? Sebab apa? Sebab apa? Nak cepat kaya. Orang yang tamak nak cepat kaya orang tu syirik pada Tuhan. Sebab dia tak yakin rezeki halal, dia rasa dengan rezeki haram dia boleh jadi kaya. Syirik atau tidak? Syirik. Allah suruh kita usaha, kerja, banting tulang dapat gaji. Makan itulah yang punya rezeki. Mana ada shortcut dapat kaya tuan-tuan? So salah lah. Sebab itu akidah ni penting. Luqman ini walaupun dia tak sekolah, dia beritahu anak dia inna syirka zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu dosanya sangat sangat besar. Syirik itu dosanya sangat besar. Siapa pesan? Luqman pesan dekat anak dia yang masih kecil lagi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali naik unta masa naik unta tengok Anas bin Malik budak lagi dia ajak Anas bin Malik naik unta Nabi dudukkan Anas depan Nabi bawa unta Nabi sebut dengan budak ni Nabi sebut ya Anas ya gulam ya gulam u'allimuka kalimatin ihfazillah yahfazuk ihfazillah tajru tujahak wahai anak ingat jaga Allah Allah akan jaga engkau jaga Allah Allah akan buka jalan di hadapan kau. Yang kau nak tamak sangat kenapa? Betul tak? So rosak tak? Rosak. Sebab rosak akidah, rosak benda-benda yang lain. Foundation. Sebab itu, maklum, Kak Jah, anak tu di letih tu tak apa. Saya tak marah berletih. Tapi akidah tu masukkan. Ingat Allah, ingat Allah. Siapa bagi makan? Bangun. Kerdepan mata tu siapa yang kerdepkan? Siapa yang hidupkan? Siapa yang matikan? Setiap nasi yang suap masuk dalam perut tu siapa yang bagi? Ingatkan selalu. Biar dia dengar, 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 selalu. Ini tak ada rasa apa-apa. Berapa kali mak cakap akidah? Berapa kali ayah cakap akidah ke anak-anak? Saya dah tak boleh nak betulkan generasi yang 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 sudah masuk lima puluhan ni tuan-tuan. Saya, saya saya fikir generasi yang akan datang ni kita kena pakat-pakat betul kan? Betul tak? Yang dah 60 tahun ni payah. <laughs> betul lah ini Ini tak salah saya orang tua pesan Dia kata melentur bulu biar dia rebung Dah bulu buat bakul boleh lah Buat lemang <laughs> Ini secara umumnya begitulah Salah lah Sebab itu kita mesti lihat Kekuatan akidah itu sebagai sumber yang Yang betul Ingat pada Tuhan, ingat pada Tuhan, kenal Allah, kenal. Jadi kalau ibu dan ayah tak ada sumber nak asuh anak macam mana? Itu persoalan. Persoalan saya, kalau ibu dan ayah tidak dapat membekalkan ilmu yang betul kepada anak-anak, macam mana anak-anak tu nak kenal Tuhan? Betul tak? So kita kena tahu. Anak saya tanya. Ni 2 3 tahun lepas sebelum tanya. Bah, kiamat ni apa, bah?" kiamat ni dunia akan hancur. Dunia semua akan hancur. Kenapa hancur bah? Semua kita akan dibangkitkan. Nanti lepas hancur, ditiup sangka kala, kita semua akan bangkit balik. Dia kata tak naklah kiamat. Tak boleh macam tu. Kiamat mesti berlaku. Sebab itu ketetapan ketetapan Tuhan. Sebab Allah yang jadikan dan Allah tahu bila akan perlu berlakunya kiamat. Habis kita semua jadi apa bah? Yang beriman, orang yang beriman, orang baik-baik, dia akan bangkit. Lepas bangkit ke mana? Kita bangkit, kita akan jumpa Allah lah. Kita akan jumpa Jumpa Allah Dia kata kan Allah tengok kita tiap-tiap hari Kenapa Allah jumpa lagi hmm. Ish tak baik cakap macam tu <laughs> Bapa pun nak guna modal yang zaman Saya kata bukan macam tu Orang baik akan jumpa Allah Dan itulah nekmat paling Paling besar yang Tuhan janji bahawa dalam syurga. Bila masuk syurga, kita cuba akan jumpa Allah. Jadi anak-anak kita ni dah mula nak lihat dari sudut logik. Nak cerita dari sudut logik. Ya. Yeah. So kena perkasakan akidah. So itu akidah paling paling mustahak untuk kita uh, kenal balik. Kita betulkan balik tuan-tuan. Betulkan balik pengajian-pengajiannya dan selibus-selibus di sekolah dan juga di rumah. Dan apa-apa pun di rumah itu kena kuat Ayah kena kuat, ibu kena kuat Dari sudut pegangan akidah Barulah kita akan dapat melahirkan anak-anak yang terasuh jiwa mereka dan yakin kepada Allah Subhanahu SWT. Dan dia tahu itu adalah takdir. Dia ada Tuhan yang mentadbir dan mengurus dia. Dia ada orang buat kunjungan kat satu pondok. Eh, pondok. Orang tanya kepada Tok Guru ni, kata wahai tuan guru macam mana tuan guru pastikan anak-anak murid tuan guru ni uh, telah faham apa yang tuan guru ajar tuan guru ni kata nanti dulu duduk perhatikan saja apa saya buat tuan guru ni panggil anak-anak murid dia dia bagi setiap seorang budak ni seekor burung merpati dan bagi pisau guru ni pesan pergilah sembelih burung ini di mana tidak ada siapa-siapa pun melihat kamu bawalah budak-budak ni lepas setengah jam masing-masing balik Ah, ha, Masing-masing dah bersembelih dah burung. Kata, ni sembelih kat mana? Saya sembelih almari tuan guru. Ni sebenarnya bawah katil. Ini belakang apa ni? Belakang asrama. Yang ni kat mana? Belakang pokok ni. Ada seorang tak sembelih. Tunggu tanya, eh semua orang sembelih kenapa tak sembelih? Saya tak dapat nak sembelih tuan guru. Sebab apa? Sebab tuan guru pesan sembelilah di mana tempat tak ada sesiapa pun melihat. Ke mana saja saya pergi, saya dapat rasakan Allah lihat saya. Ha, Tuan Guru kata, itu hasil dia. Nampak kan? Ha. Dia adalah God conscious. Rasa rasa diri itu ada ber, bertuhan. Itu satu. Dia adalah soalan yang paling paling utama. Dalam surah An-Nisa Allah berfirman wal الَّذِينَ ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afa khafu alaihim falyattaqullaha وَلْيَقُولُوا qawlan sadida yang bermaksud dan dalam mereka takut sekiranya mereka meninggalkan satu generasi yang lemah sifatnya lemah macam mana kita ni ibu ayah Allah beritahu hai hey, ibu ayah eh hey manusia kamu hendaklah rasa gerun rasa takut kalau generasi yang ditinggalkan nanti generasi yang lemah diaafa Quran guna diaafa asal daripada perkataan daif daif dalam bahasa Melayu pun daif betul kan daif d a i f daif betul kan dalam bahasa Arab daif bila Quran dan bila bahasa Arab ditukar dia punya dia punya kalimah dan hurufnya daif kepada a dhi'afa maksudnya sangat-sangat lemah. Very very weak. Sangat-sangat ha. lemah lemah. Di'afa dia panggil dalam sirah. Dia panggil sirah mubalarah. Nak kata lemah. Kalian tinggalkan. Janganlah hendaknya. Hendaklah kalian takut kalau kalian tinggalkan generasi yang lemah. Sangat-sangat lemah. Tak kenal Allah. Tak kenal Quran. Tak kenal Nabi. Tak kenal sahabat. Tak kenal sunnah. Tak kenal Nabi, tak tak kenal lemah. Lemah. Falyattaqullah qawlan sadida. Takutlah kepada Allah sebab generasi itu generasi kalian. Kalian yang lahirkan. Dulu masa kahwin minta zuriat. Berilah zuriat yang soleh, berilah zuriat yang soleh bila Tuhan bagi. Sudah tidak diasuh ke arah soleh. Anak lelaki dipanjang-panjangkan rambut sampai diikat anak lelaki kan anak perempuan. Bapak seronok tengok anak lelaki rambut panjang. Lepas tu anak lelaki dipakaikan gelang tangan. Terus semakin bingung orang kita. Pernah bagi tahu ke anak lelaki bela macam anak lelaki. Anak perempuan bela macam anak perempuan. Anak perempuan dibelikan mainan yang anak patung untuk masak-masak punya. Anak lelaki belikan pedang. Belikan yang lasak-lasak sikit. Mulalah besok kalau jadi apa-apa Pening kepala, pening kepala Nak kata lelaki pun tidak, perempuan pun tidak Siapa punya salah? Dulu anak lelaki Anak lelaki rambut panjang ditoncang-toncangkan Eh comel lah nak ummi ni Bila tahu. Besar betul Besok besar dia bertoncang oh, tahu? Tak pening dah pengsan Kan salah Anak lelaki bela sebetulnya anak lelaki Anak perempuan bela. Kalau siapa-siapa yang belikan anak, anak patung untuk anak lelaki, haram hukum dia. Hukum dia haram. Anak lelaki dibelikan anak patung. Itu salah. Salah asuhan. Bagi nama elok, panggil elok-elok. Anak lelaki bilik tu janganlah warna pink. Cantik pula warna pink. Umi sukalah bilik Alung, abang warna pink. Ha. Salah, tak boleh So, kita harus faham uh, Psikologi Membesarkan anak-anak ni Anak lelaki memang dia kena rapat dengan mak Anak perempuan kena rapat dengan ayah, betul Tapi dalam banyak masa Ayah kena lasakkan anak lelaki Dulu kita kalau kat kampung Ayah bawa kita menuri getah Ayah bawa kita pergi tangkap ikan Ayah bawa kita menebas Ya, pacat, pijat Apa semua kita kenal lebih awal lagi lah Susah Sekarang nampak lipas anak lelaki Menjerit-jerit Rasa nak lepuk tuan-tuan Saya tanya anak Lipas sebesar kau apa besar Lain lah kalau lipas tu Sebesar dinosaur Kau nak menjerit-jerit lagi Ya yeah. Biar ada ya, Perhatikan Perhatikan Biar betul. Jadi tuan-tuan, jadi yang pertama sekali yang kita sebut ialah bagaimana nak membetulkan prinsip-prinsip kefahaman akidah. Keimanan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya tak adalah besok ada yang bertikai-pertikaikan agama Islam. Buat apa? Buat lawak apa dia panggil stand stand up comedy. Yang buat kan? Ya, saya Islam, saya hafal Quran bukan tudung. Betul kan? So, dia hafal Quran tapi apa Quran? takkan begitu sifat dia. Takkan itu natijah daripada hafal Al-Quran. Takkan itu natijah budak sekolah agama. Saya dulu sekolah agama. Jadi, takkan itu natijah dia. So, something wrong somewhere. Jadi, kita mesti betulkan balik. So, bagi saya, proses untuk membetulkan akidah anak-anak ini adalah sangat mustahak bagi ibu ayah daripada seawal seawal usia. Sebab itu Nabi SAW kata, eloklah bagi nama anak ni nama yang elok-elok. Bagi nama yang elok-elok. Khairul ismi ma humida wa ma ubbida. Sebaik-baik nama Nabi sebut, ialah nama yang mula dengan Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Khaliq, Abdul Jabbar, Abdul Bari. Ini Abdu-Abdu. Kalau nama yang lain yang Nabi puji, Nabi suka ialah Ahmad, Muhammad Farid. contoh. Ah, Ahmad, Hasan, Ahmad Farid, Ahmad Zikri. Nama yang elok-elok. Yang kajah pergi buat nama pening susah-susah kenapa? Gabung, gabung, gabung. Hentikanlah gabung, gabung. Lepas tu sibuk pula tanya orang. Ustaz apa makna ni? Apa makna ni? Ya kau gabung kau lah tahu makna saya tanya aku pula. Bukan saya yang tukang gabungnya kalau saya bagi nama senang aja. Anak saya lelaki nama Muhammad Faris. Bapa Muhammad Farid. Senang. S dengan D je tukar. <tuh> hmm. Muhammad Farid Rawi anak lelaki saya Muhammad Farid Rif Muhammad Faris Rifki. Ada MFR dua-dua. Bagi nama senang-senang. Anak saya nama Asma Fatin Sumayyah. Nama senang-senang aja. Tak ada gabung-gabung. Tak ada masa nak gabung-gabung. Campur-campur-campur. Saya ada student. Kata ni nama siapa ni? Nama saya. Dia kata mesej sekejap. Kalau boleh bagi tahu ayah. Minta pergi ayah tukar nama. Kenapa ustaz? Nama Nur Li'an. Cahaya laknat-laknat. Boleh -laknat. agak ustaz? Saya tak tergamak nak panggil nama tu. Kalau nak panggil Nur je ramai pula. Angkat tangan ramai sangat Nur dalam kelas tu. Semua nur, separuh kelas tu nur, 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 nur. Bagi nama, jangan pelik-pelik, jangan susah-susah, gabung-gabung. Nak sangat gabung. Sebab pun mak ayah gabung punya pasal. Hmm. Dia nak nama tu elok. Lepas tu, saya tak suka kadang nama ni tiga empat suku kata. Saya suka dua suku kata je nama. <laughs> Farid. Orang, orang susah nak kan dah. Kalau Farid Rizwan, dia akan panggil Rizwan. Dia akan kan? Dua suku kata susah. Fatin orang tak panggil dah Fa. Tin tak panggil. Orang mesti panggil Fatin. Sumaya orang tak panggil dah Su, tak panggil. Orang mesti panggil Sumaya. Sebab tu penting dua suku kata. Itu pun sambil kira. Tengok orang kita ni kenapa suka pindik-pindik kan. Ada kawan saya nama Abu Bakar. Orang oh, panggil dia burn Kat sini pun dekat burn Siapa? Imam Panggil burn Bakar Abu Bakar. Abu Bakar tu nama Abu Bakar As-Siddiq Nama dia bukan Abu Bakar Disebabkan anak kepada uh, Ayah kepada anak dara jadilah Abu Bakr Abu Bikr ayah kepada anak dia sebab Nabi kahwin dengan Aisyah saya so, tu namanya Abu Bikr hmm. tapi tuan-tuan tu -tuan lah ada yang bagi nama nama Parsi saya kata ambil mana nama ni nama macam nama nama pelik-pelik ni ambil dalam internet ustaz So tu satu hal juga kita kena cek nama internet-internet ni. Nama ambil dia internet. Jadi pertamanya kita kena betulkan, kita kena cabaran yang pertama adalah cabaran cabaran akidah. Ya, cabaran akidah. Yang keduanya cabaran yang disebutkan tadi adalah cabaran mengenai kekeluargaan. Kekeluargaan. Saya ada fakta-fakta berkaitan dengan kes-kes cerai tapi saya tak naklah kongsi di sini. Cuma saya nak beritahu cabaran kekeluargaan iaitu bagaimana suami dan isteri membina sebuah sebuah rumah tangga yang aman damai yang boleh dicontohi oleh anak-anak dalam dalam rumah tangga kita. Sehingga mereka menjadi anak-anak yang baik, mereka membesar dalam suasana yang baik lagi harmoni. Dia kadang-kadang tuan-tuan, kan, orang kita ni dia gagal untuk usahakan dan betulkan. Jadi balik rumah tengok rumah kita ni. Tengok rumah bagaimana suasana rumah kita. Apa yang ada di rumah kita. Apa yang ada, ada di rumah kita. Tengok kanan, pinggan mangkuk perek. Tengok kiri, pinggan mangkuk. Depan, pinggan mangkuk. Kuat betul rumah tu makan. Banyak betul pinggan. Kan? Saya pun saya bagi tahu rumah saya, kadang rumah saya nak beli pinggan. Wah, nak beli pinggan. Gitu. Murah kawan-kawan cakap. Saya kata boleh. Tapi satu dengan satu syarat. Apa dia? Balik hidang nasi pakai pinggan ni lah. Saya yang bayar mahmah beribu-riban. Mama, tetamu yang makan. Saya lah kena makan dulu sebab pinggan tu saya beli. Tetamu datang bagi polistrin sudah. Taklah bagi polistrin. Tapi saya nak beritahu yang aku kat depan mata ni kau tak pernah kisah pun. Nak rumah kena tengok. So, macam mana ibu dan ayah me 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 mewujudkan suasana dalam dalam rumah tengok anak solat atau tidak tengok anak baca Quran atau tidak tengok anak ni tutup aurat ataupun tidak tengok anak ni makan minum apa tengok semua kena tengok ini cabaran kita tak boleh sentiasa fast food fast food fast food saya pun mengamuk kadang-kadang fast food panjang apa nak fast food fast food fast foodnya beras ada ke rumah sardin ada masak je lah tak boleh apa pasal boleh pingsan boleh kena stroke kalau makan sardin so tak boleh makan Nah, susah lah. Bab. Tengok, dia dah biasa sangat beli fast food. Kita tengok budaya. Tuan-tuan, saya ni budak kampung. Kampung sungai, co. Dulu masa kat kampung, mak saya hidang pakai talam lah. Tak tahu orang kat sini biasa atau tidak. Sebab saya duduk membesar lahir di kampung Melayu. Jadi kat rumah saya pun hidang nasi dan talam. Mak saya buat angkat talam. Agaknya dia, dia, selalu pergi rumah jiran. Dia tengok angkat nasi pakai talam. Talam. Tengah-tengah ada nasi, air basuh tangan, lauk. Satu talam tu mak angkat, letak. Anak-anak berkubur keliling tu makan. Pernah tak? Itu pernah lah. Kalau kenduri rumah jauh mesti ada nasi ambeng. Hmm. So anak-anak duduk keliling. So alung ulukan lauk, angah ulukan nasi. Jadi suasana tu macam mana? Kalau makan burger. Apa jadi? Masing-masing pegang? Satu. Aku punya lah kau ada kan? Masing-masing ada. -masing, kan? Jadi dia, dia, daripada daripada makanan itu sudah diajar anak-anak nafsu-nafsi. Aku punya, aku punya, kau punya, kau punya. Kau yang kacau aku punya. Aku tak kacau kau punya. Tengok dia punya asuhan. Di, kalau di negara barat memang biasa macam tu. Mak ayah nak pergi rumah, mak dan ayah nak pergi rumah nak kena ambil appointment. Boleh datang tak kalau kita no, we are busy. Mak ayah tak boleh pergi. Dia macam tu budaya masyarakat di situ. Lepas lepas 18 tahun bila dia orang meja tak boleh campur dah. Dia keluar dengan boyfriend ke, dia keluar dengan girlfriend ke, dia bawa balik boyfriend ke, tak boleh kacau dah sebab dia ada freedom, dia dah sudah diajar hak asasi kononnya. Kita tak boleh macam tu. Betul kan? Jadi kita nak pada awal dia, dia memang memang dia ajar budaya begitu. Kita orang Islam tidak ke arah itu. Kita mesti memastikan bahawa environment itu dikekalkan. Dulu kita mesti makan petang. Petang mesti makan dengan adik-beradik. Betul tak? Dengan ayah sekali. Masa itulah kita jumpa, kita sembang. Ayah sembang, mak sembang, anak-anak sembang makan. Sekarang? Apa ni? Food panda hantar makanan. Baru ni, ni ke rumah saya pun berlaku tak? Food panda datang. Saya pergi ambil barang. Ini sekian-sekian nama eh. Ya betul dek. Ah. Uh, 6 ringgit 80 sen kau cakap. Apa benda 6 ringgit 80 sen murah betul ni. Apa tu dek? Cendol. Saya punya mengamuk hari tu cendol pun kena order pakai Grab. Padahal depan tu je apa boleh tolong belikan. Dia beri apa? Telefon kan? Order, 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 order. Tengok sampai. Duit boleh transfer. Transaction semua dah. Ambil cendol. cendol pun. Kau salah cendol pun nak pakai grab kau beli. Dia cendol tu RM2.50. RM5 je. RM1.80 dia punya upah. Grab tu. Tak apalah dia buat kerja. Tapi nak beritahu. Mungkin lebih mahal daripada tu kot. Tapi nak beritahu kita dah lebih kepada arah, ke arah hidup begitu. Jadi kita keluarga rumah tangga ni. Saya nak beritahu salah satu cabaran untuk kembali balik kembali menghayati suasana rumah tangga dengan mengakrabkan hubungan suami isteri dan mengakrabkan hubungan anak-anak dalam dalam rumah. Memastikan kembalikan balik suasana itu. Solat berjemaahnya, baca Quran ber, ber, apa ni bersama-sama dengan bertadarus, kemudian ada hari yang kita akan duduk sama-sama sembang So kita kena wujudkan balik keakraban itu. Bila kat rumah anak kita tak rapat dengan kita, dia kisah kawan cari kawan dekat luar. Kita tu tahu kawan dekat luar tu yang macam mana punya kawan. Sebab itu anak-anak ni, anak-anak lelaki, anak-anak lelaki dengan anak perempuan. Saya sebut tadi, lelaki anak lelaki biasa rapat dengan mak, anak perempuan biasa rapat dengan ayah. Kalau anak perempuan balik, mak tahu, dia akan beritahu mak. Tapi kalau nak lelaki balik, siapa tahu? Semua senyap. Ha? Washing machine lah tahu. Washing machine kata kau dah balik dah. Ha. <laughs> so kalau kita tahu budak lelaki dia pun ada umur balik. Dia perempuan pun ada umur balik dia. So macam mana nak dekati Dia mula emosi Dia tak tak, tak boleh kontrol dia Jadi ayah nak buat macam mana Instruct, instruct, instruct Tak boleh, tak boleh Generasi Y ni kalau cakap Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh Dia tak akan dengar Dia akan lawan Dia yang awal-awal lagi Dia mula angkat suara Baru 14-15 tahun Dah lawan cakap mak Baru 14-15 tahun Dah lawan cakap ayah Sebab generasi Y Kita tak pergi dekat diri dengan mereka kan yang pendekatan yang kita bawa adalah judgement Kita selalu menghukum Menghukum, menghukum Kita jarang duduk tanya Eh, is your problem? Macam mana? Jadi saya tengok kadang-kadang benda ni Mak Saleh buat Mak Saleh boleh berkawan dengan anak dia Mak Saleh boleh berlagi dengan anak dia Mak Saleh boleh main bola dengan anak dia Mak Saleh boleh bergenar dengan anak dia hmm. Abang pun sama juga Patut anak kita ni Kenalah Ayah main bola dengan anak Ini tak cekak pinggang kat depan tu kau pergi mana? Main bola. Sekarang kau apa? Pergilah main bola dengan dia. Ataupun ajak dia pergi main bola. You cuba bagi direction kepada anak. Kita jangan jadi ayah yang luar, hidup di luar daripada zaman mereka. Kita tak boleh nak compare diri kita dengan anak, -anak kita. Saya dulu susah menori getah. Tak boleh. Saya tak boleh tetap hari cerita ke anak saya. Ayah dulu susah menori getah. Tetap hari dia pun bosan dengar cerita. So now what bah? Sekarang nak macam mana? Nak, Dah habislah pokok getah pun dah tak ada. Baru ni bawa pergi nak tengok pokok getah. Dah pokok getah pun dah tak ada kat kampung. <guluh> orang dah buat bangunan. Taklah lagi orang Malaysia ni dia kena kepak-kepak simen makan. Bangunan lagi banyak daripada orang. Gairah sangat. Buat sana bangunan. Pacak situ. Pacak sini. Apa yang sangat. Ter, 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 tak tahu orang. Tak tentu arah dah. Tak boleh dikontrol ke. Bangunan banyak-banyak sangat ni yang Sampai. Negara-negara yang maju dia tidaklah ke arah itu sangat. Kita memang banyak betul rumah. Penduduk setiap tahun bertambah berapa tengok kali dengan rumah yang bertambah. Tak sama, tak teli. Sebab dia tahu seorang nak beli dua tiga rumah. Dia kita nak beli aset pun. Oh itu ini penting Ustaz. Sebab kita nak buat aset. Kau sibuk nak buat aset. Budaya kan? Budaya. Saya saya pergi ke Australia ni saya tengok ada budaya-budaya positif yang dia ajar. Contoh tuan-tuan, contoh. Di sekolah, kawan saya kata anak dia kalau tak pergi sekolah, anak dia kalau nakal di rumah, tuan-tuan cuba bayangkan eh. Anak dia, anak kawan saya ni dia dia mengajar dekat universiti dekat uh, dekat apa? Uh, Perth University tu. Dia bila anak dia nakal, dia akan bagi tahu, okey, If you are naughty, tomorrow I will not send you to school. Anak dia tak jadi nakal. Kalau kau nakal, besok Abah Tantang, tak pergi sekolah. Tak jadi. Tak jadi nakal. Sebab sekolah bagi mereka fun. Dia seronok pergi sekolah. Seronok pergi sekolah. Cuba nak kita nakal begitu. Nakal. Eh? Besok tak pergi sekolah. Tiap-tiap hari dia nakal tuan-tuan. Semoga tak pergi sekolah. Hmm. Iya. Lepas tu kawan ni kata, ustaz salah satu budaya kadang dia kata, bila kan dalam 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 kelas ni, dia dekat negara Mak Saleh ni, dia tak bagi anak-anak ni makan dekat kantin tau. No. Dia sangat-sangat tidak galakkan anak makan di kantin. Biasa mak, mak ni atau family akan prepare dia punya breakfast. Dia punya makanan ni, keluarga akan prepare. Akan bawa pergi ke sekolah. So setiap orang akan bawa makanan dan makanan itu pula setiap hari akan di di uh, disemak ataupun dicek oleh guru-guru kelas. Okay, everyone put your put your put your dinner put, put your breakfast on the table. Cikgu akan pusing tengok. Okay, dia tengok tu pula diet tu di kena, kena ada kena ada protein, kena ada karbo, kena ada sayur, kan? Dan kena ada buah-buahan. Katakan hari ni tak ada buah-buahan, Muhammad ni pergi pergi buat breakfast dia, tak ada buah-buahan, tak ada limau ke, tak ada apple, tak ada pisang kan. Cikgu akan tanda kat situ. Besok tak ada, lusa tak ada. Tiga hari berturut-turut tak ada buah. Cik sekolah akan panggil mak dan ayah. For three days, your kid punya diet tak seimbang. Dia kasi kasih buah. Tak boleh. Kalau masih berulang, akan diberi reminder, akan diberi peringatan, akan dibawa kaunseling. Mak ayah berhadapan dengan undang-undang. Dia nak pastikan budak tu ketembusan budak itu memang seimbang dari sudut makanan. Kita pernah kisah tak anak kita? Kita anak kita makan kat kantin. Kita bagi, ah makan kantin, kita tak tahu nak kita makan apa kat Minyak apa dia pakai goreng kan? Dia beli kat mana makanan Memanglah dia ada Bahagian yang akan tengok Tapi kita tak pernah tahu pun. Satu, keduanya Yalah bagi saya Bila saya duduk kat pers kejap hari tu Saya dapati di orang ni Yalah subuh pukul 4 4.30 setengah. Pukul lapan, lapan malam, tak ada kereta kat jalan raya. Lepas malam sembilan malam orang dah tidur dah. Very quiet city. Sampai anak saya kata, "Bah, abah ada duit tak?" Saya kata, "Kenapa?" Beli rumah kat sini bah. Saya kata, "Hish. Beli rumah ingatkan tanya ada duit tak nak beli aiskrim ke kan? nak beli apa pun, nak beli rumah." Sebab budak-budak dah jatuh hati dengan sistem kat sana. Iya. Pukul 8 tak ada orang dah. Pukul 9, 10 orang semua tidur. Pukul 4, pukul 5 orang dah bangun. So budak pergi kelas pukul 8 pagi. So ada 3 jam mak ayah boleh prepare macam-macam. Kita subuh 6 6 suku subuh. Azan, kena pula Bilal tu azan panjang, 7 harakat, 8 harakat, 12 harakat. Jadi panjang lepas tu imam tu tak peduli. Pagi Jumaat nak baca juga sejadah walaupun subuh 6 suku. Mencak ayah mak imam tu. Dan kau tahu subuh lambat sekarang. Kau baca sejadah kenapa? Orang nak bekerja-kerja pergi kerja kot. Kalau subuh awal, tak apalah. Bukan imam sini kan? Buat juga? Imam ni tuan-tuan, imam ni dia kena faham environment. Dia kena faham tuntutan semasa. Local punya isu, dia kena tahu. Masuk subuh, 6 suku. Azan, dah 5 minit. Lepas mak 6 setengah. Kalau kau baca sejadah, kalau lancar, kalau saya baca 10 minit habis sejadah dengan insan, 10-15 minit. Yang kau jenis kul, kul yatawaf, kul ya tawafa, kul, ya... dah, kul hu Allah sudahlah. Itu baru surah sejadah. Padahal dah 15 tahun baca sejadah, tak lekat-lekat lagi surah sejadah. Hafalannya. Belum lagi surah insan. Saya nak marah lah. Jadi jadi kita dia dengan dia kat sana dia masih ada 3 jam jadi orang boleh prepare. Kita dah lah pukul 6 suku masuk waktu bangun. Lepas tu yang biasa bangun awal mak mak 5:30 dah bangun dah nak siap kain tu ini. Abang masih berdengkur lagi. Kan? Mak kena siapkan sarapan anak. Mak juga kena siapkan sarapan ayah. Sebab mak pun siap-siap lagi kerja ni. Punya cak ayam abah dia. Kau jadi bapak ni kena fahamlah Isteri sibuk, tolonglah Isteri tolong Dia pun nak pergi kerja, awak pun kerja Sama-sama kerja Kalau nak suruh isteri buat semua Suruh isteri duduk rumah, awak seorang aja kerja Tengok isteri tengah sibuk, tolonglah Bancu air, tolonglah siapkan budak Apa masalah Beranak sama-sama kan Kenapa mesti dia Seorang-seorang tanggung semua benda kat rumah Terus Okey. ah, ha, cantik. Ya, kerana saya tak faham, saya tak faham. Saya tak boleh nak digest. Anak saya merah lagi saya yang mandikan tuan-tuan. Saya yang buat. Uri pun saya basuh saya yang tanam. Tak percaya. Saya buat semua, saya belajar. Orang susah, saya buat. Anak-anak saya mandikan, saya basuh pirak biasa. Biasa tuan-tuan. So, saya suka buat kerja-kerja tu sebab saya nak tengok tangan saya ni memegang tangan anak-anak saya tengok dia membesar. Sekarang bila budak tu dah 15-16 tahun, saya tak boleh mandikan dah. Betul tak? Masa kecil dah saya nak enjoy pegang dokong anak saya, mandikan dia. Bila dah budak 12, 11, 11 12 tahun, tak boleh dah mandikan. Kalau anak perempuan, 7-8 tahun dia dah malu dah, tak kita tak mandikan dah. Hmm. So you will miss the situation. You akan rugi suasana. So saya enjoy. So sampai sekarang kalau saya ada masa kat rumah saya akan masak. Sabtu Ahad saya akan masak. Saya akan bagi anak isteri saya makan. Saya suka, saya nak anak-anak saya membesar dalam suasana yang macam tu. So sebab itu masalah dia tak bagi anak-anak ni bawa makan, beli makanan dekat kantin sebab diet tu tak boleh nak kontrol. Kawan saya bagi tahu satu situasi, dia kata bila anak-anak ni pukul, pukul katakan uh, everyone put your uh, breakfast on the table, semua letak. Tengok dalam 10 orang tu, Sungang tak bawa breakfast. Saya kata what happened when your breakfast I didn't bring today because my mother uh, uh, not well so my father is out station so no one uh, prepare my uh, my breakfast. Mak tak sihat ayah out station tadi tak ada siapa pun siapkan saya breakfast. Okay class today uh, your friend Michael he didn't bring his breakfast. Anyone want to share your breakfast with Michael? Tonton lihat dia ajar anak anak. Bagi seorang sikit, seorang sikit, seorang sikit. Kering. Saya dengar pun Masya Allah, itu unsur-unsur, elemen-elemen Islam. Sebab itu kita lihat, benda-benda tu perlu dikembalikan. Kesan saya tengok budak-budak, pergilah sekolah rendah kalau nak tengok. Tengok budak-budak beratur kentin macam mana. Kadang, Kadang dia tunggu dah dapat 50 sen. Kesian oh. Dia beli 50 sen mie, mie goreng atau nasi beli 50 sen, 50 sen. Dia tunggu lama. Budak terjahat tu tunggu kat situ. Yang pekerja kantin tu buat tak tahu je kat budak tu. Geram mese tengok. Saya tengok. Masa tu saya saya jabatan kuasa PBD, saya bolehlah masuk tengok kan. Waktu tu tu ada masalah PIG, PIBG pun kita masalah juga. Anak yang sekolah sekolah kita tu ada 500 orang, patutnya campur mak ayah jadi 1200 orang, betul tak? Campur mak ayah jadi berapa? 1000, 1200 orang. Mesyuarat PIBG berapa kerat datang? Apa berat datang? Sembang. Kita mesti. Mesti apa? Eh, porah lu. Misal nak bang tak pergi. Betul tak Kak Jah? Hari mesyuarat PIBG berapa jam? Dari pukul 8 sampai pukul 12. Habis lah. Empat jam. Tak boleh nak peruntukkan masa ke empat jam pergi mesyuarat. Duduk dengan cikgu. Terima kasih cikgu. Didik anak saya cikgu. Terima kasih cikgu. Jumpa. Tak ada jatuh kuasa pun tak apa. Tapi bagi support Itu pun susah Itu yuran PIPG 2 tahun tak payah Kok-kok oh, ada duit pula nak beli Geram lah. nak, nak ubah dunia Ubah dunia Ubah apa Ubah diri sendiri dulu lah Okey tak? <laughs> <laughs> Nampaknya saya punya makan malam tak ada kalau ni. Dia tengah angkat tadi tu. Tak payah bagi makan usap parik malam ni kata. <laughs> So tuan-tuan itulah So kedua keluarga kita perkasakan balik Bang kita tanggungjawab kita besar Walaupun saya bergurau saya sebut Kita masih ada masa untuk perbaiki So yang kedua Dua perkara ni kita cuba Cuba betulkan Yang ketiga yang saya nak sebut Ialah isu berkaitan dengan ekonomi Ekonomi very very tough Sangat sukar untuk dirungkai Untuk dibincangkan Tapi saya nak beritahu Satu je Dalam suasana ekonomi Berhenti berhutang Jangan berhutang. Lepas ni, don. Jangan nak galak sangat pergi berhutang. Mentang-mentang ada kad, swipe, swipe. Kau gaji RM2,500 eh, tapi pas, guna kad macam orang gaji RM25,000. Penghutang kad kredit tinggi kat Malaysia tu tuan, tuan. Dan bank memang nak suruh itu berhutang pun. Eh biar miskin tak apalah, biar makan sekadar yang ada tak apa, pakai apa yang ada tak apa. Yang nak berhutang biru sangat nak beli pesawat. Tak apa hujung bulan nanti boleh bayar. Yang kat jah pun satu hal juga. Abang kan ada dekat. Nanti hujung bulan bayarlah sikit-sikit bang. Kan. Saya dah lama teringin sangat nak TV yang uh, 80 inci. Kan tak mana kat jah 80 inci TV? Berhenti berhutang lah bang. Guna duit, beli makanan, apa yang ada. Cukup. Kita harus belajar berjimat cermat. Itu nama ekonomi. Start ekonomi dalam rumah dulu. Beli apa yang perlu dan berhenti beli apa yang tidak perlu. Jadi ekonomi kita ke? kena betulkan. Dan penabungan kena ada simpanan kena ada supaya anak isteri kita besok tidak ditinggalkan dalam kepapaan kemiskinan. Ha, jadi simpanan kena kena ada. Ini cabaran ekonomi. Kita tahu dekat luar sana ada cabaran yang besar lagi tahun 2023. Sebab ekonomi akan memberi impak yang sangat sangat uh, uh, sangat ya lah impak ekonomi kita sebutlah sebagai kemurun ke apa uh, murundungnya ekonomi akan berlaku kelembapan. Ini istilah-istilah orang gunakan dalam suasana dalam dunia dunia ekonomi. Itu yang kedua, itu yang ketiga lah saya sebut mengenai kewangan. Jadi jimat semua. Yang keempat saya nak sebut juga isu-isu berkaitan dengan ancaman-ancaman daripada dunia barat terhadap terhadap Islam. Bagi ni kat Sweden orang bakar Quran. Kita pun tak tahu apa hati tiba-tiba kau bakar Quran. Tak ada ribut, tak ada taufan, tak ada pula orang kacau bila apa-apa. Tapi dia memang jadi mabuk ketum. Dia kat sana tak ada ketum. Dia mabuk apa saya saya tak tahu dia mabuk apa tiba-tiba bakar Quran. Pelik. Tapi dia kena bersedia kepada ancaman-ancaman lain pula kalau orang marah lepas ni. Tapi bagi saya tuan-tuan, tuan-tuan percaya atau tidak? Dia macam berlaku dekat New Zealand dulu. Bila orang pergi tembak, ada lelaki yang gila ni pergi tembak orang tengah solat Jumat kan? Lepas tu tahun itu saya kat 50,000 orang masuk Islam dekat New Zealand. So dengan peristiwa ini Sweden Saya yakin Islam akan lebih cepat berkembang dekat Sweden Tuan-tuan percayalah cakap saya Sebab orang akan mula Bangsa yang Bangsa bangsa Eropah ni Dia kata kenapa bakar Quran? Kenapa? Apa yang dalam Quran? Kenapa orang Islam marah sangat kalau Quran dibakar? Dia mula akan kaji Dia akan mula kaji Bagi saya untuk membangkitkan rasa ketidakpuas hati orang Islam Kepada apa yang mereka mereka lakukan. Yang kelima, saya bukan ahli nak cakap lah isu berkaitan dengan kestabilan politik. Pada salah satu cabaran juga, kita berdoa supaya negara ini terus dipimpin dengan baik, dengan makmur lah tuan-tuan. Tak daya tuan-tuan, setiap empat bulan nak tukar kerajaan, tukar kerajaan. Tukar, tukar. Bila nak selesai? Saya rasa kat dunia ni, Malaysia salah satu negara yang rajin sangat tukar ni tuan-tuan. So bagi saya itu juga akan memberi memberi kesan. Sebab dia akan memberi kesan kepada pelabur asing. Orang nak melabur atau tidak. Orang nak datang ataupun tidak. Jadi kalau hilang kestabilan dia akan hilanglah pelbagai. Pelbagai sumber pendapatan dan juga uh, pedagang-pedagang asing datang berkunjung ke Malaysia. Jadi tuan-tuan itu saja daripada saya. Segala yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu SWT. Segala yang kurang adalah kelemahan saya. Saya sudahi dengan wabillah taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.